Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadir Khalid. Menurut laporan Malaysia Kini, Pasdun Sungai Limau yang diwakili Menteri Besar Datuk Seri Azizan Abdul Razak mahu memastikan bekas ahli PAS yang bertanding atas tiket bas akan hilang wang deposit dalam pilihan raya DUN itu pada 5 Mei ini. Seorang pemimpin Majlis Tindakan DUN yang enggan namanya disebut mendakwa bahawa calon bebas Abdullah Hashim berbuat demikian bagi menimbulkan persepsi perpecahan dalam kawasan itu. Ditemui di markas unit peti undi di Ulu Sedaka bersama beberapa lagi rakannya, pemimpin tempatan PAS itu berpendapat hasrat Abdullah bertanding calon bebas bagi menggambarkan situasi perpecahan anggota PAS di kawasan itu. Beliau juga berkata hakikatnya perpecahan itu tidak wujud dan ramai orang mengenali dan bijak menilai mengenai keperibadian calon bebas itu. Malah, dakwaan yang menyatakan Abdullah yang dilaporkan dipecat Isnin lalu bersama tiga lelaki wakilnya turut dinafikan oleh ahli jawatankuasa Majlis Tindakan DUN. Dalam pilihan raya umum 5 Mei ini, Azizan akan berdepan dengan persaingan empat penjuru dengan calon BN Muhammad Fazilah Muhammad Ali dan dua calon bebas. Satu tamparan hebat buat UMNO BN Putrajaya, khususnya calon mereka Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor apabila 100 orang anak muda mengisytiharkan menyertai PAS. Borang keahlian mereka diserahkan wakilnya Nur Azmi Muhammad Nur kepada Yang di-Pertua PAS Putrajaya Ustaz Nazir Zakaria sambil disaksikan puluhan ribu yang hadir pada majlis ceramah di Persin 3. Turut serta pada majlis ceramah itu ialah calon PAS Putrajaya Datuk Husam Musa, Mursyidul Am PAS Tuan Guru Datuk Nin Abdul Aziz Nikmat, calon PAS Titiwangsa Ahmad Zamri As'ad Huzaimi serta calon PKR Lembah Pantai Nurul Izzah Anwar. Bercakap kepada Harakah Daily selepas majlis itu, Nur Azmi berkata penyertaan beliau dan kawan-kawan yang lain ke dalam PAS kerana yakin dengan keikhlasan dan kebenaran perjuangan parti itu untuk membela rakyat. Ustaz Nazir ketika mengulas kemasukan anak-anak muda itu berkata ianya merupakan satu lonjakan momentum kepada PAS Putrajaya dalam misi menawan pusat pentadbiran kerajaan itu. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.